berfikir panjang dan menilai perkembangan terkini yang berlaku di dalam parti saya, iaitu Parti Keadilan Rakyat, maka saya bernombor ahli B18000-7394 dengan ini mengumumkan perletakan jawatan saya sebagai Timbalan Ketua Wanita Keadilan Pusat serta keluar daripada Parti Keadilan berkuat kuasa hari ini 13 Jun 2020. Keputusan ini dibuat kerana saya sudah hilang rasa yakin dan percaya kepada Presiden dan pimpinan parti yang alpa tentang idealisme perjuangan serta hala tuju parti yang kini lebih membawa kepada perpecahan. Presiden parti dan pentaksubnya telah dilihat gagal menjalankan amanah majoriti anggota yang memilih mereka. Amat terkilan dan kecewa yang berjasa menjadi korban. Siri terancang pemecatan dan penggantungan anggota terutamanya melibatkan rakan-rakan seperjuangan yang telah lama memperkasakan parti dan organisasi dari awal penubuhan Parti Keadilan Nasional pada tahun 1999 sehingga kini yang kita namakan sebagai Parti Keadilan Rakyat nyata telah meruntuhkan permuafakatan yang selama ini dibina. Saya sendiri telah menerima notis tunjuk sebab bertarikh 15 Mei 2020 yang lalu. Mengapa saya mendapat notis tunjuk sebab ini? Kerana saya telah mempertahankan barisan kepimpinan wanita yang dikenakan tindakan yang tidak adil dan luahan kebimbangan saya tentang pengurusan parti yang sangat tidak teratur. Saya tidak mahu terlibat seterusnya untuk dikaitkan dalam kancah perebutan kuasa politik mahupun dalam pembuangan anggota parti beramai-ramai. Tidak seperti dahulu, perjuangan keadilan sekarang kelihatan bukan lagi untuk agenda reformasi tetapi untuk mendapatkan kuasa semata-mata. Saya percaya dengan peletakan jawatan saya daripada keadilan, saya tidak lagi diheret dengan masalah perebutan kuasa di dalam parti. Justru saya bertekad untuk terus menjalankan tugas dan memberi sepenuh komitmen dalam memberikan perkhidmatan yang lebih efektif kepada masyarakat di kawasan yang saya wakili sebagai ahli Dewan Negeri di Negeri Selangor.